Assalamualaikum, selamat pagi. Saya baru sampai naik flight tadi. Naik flight dari Lak Datu ke Kota Kinabalu. Sekarang saya di Stunning. Ambil motor ni. 3 minggu dah bertapa di Stunning. Hari ni ambil. Ingat nak ke Keningau. Ada Keningau Bike Week. Jadi ngam-ngam hari ni saya ambil motor nak join kawan-kawan. Ada satu kereta ni bawa Arwan. Arwan daripada Lak Datu ni. Macam kenal Arwan ni. Ha ni. Kalau orang Datu kenal lah, ini memang legend punya Arwan lah. Ada masalah sikit letak di Stunning. Okay, let's go. Mileage sekarang masa ambil di Stunning 56,050. Kita nak test lah, dah buat Stunning ni okay ke tidak. Okay, let's go. Okay, jalan lo. Alright. Namanya tak bawa tracer ni. 3 minggu tu. Dia rasa kekok sedikit. Minyak satu bar, kita isi penuh. Lepas tu baru kita meneruskan perjalanan ke Keningau. Cari tempat minyak dulu. Inilah bandaraya Kota Kinabalu. Hari ni hari Sabtu, agak lengang, biasa banyak kereta. Mungkin sebab cuti Sabtu Ahad. Tak tahu ada public holiday ke apa entah. Tak juga crowded sangat. Kita solo ride ke Keningau. Sebab member semua dah berkampung kat sana dah. Ramai dengan ceritanya. Banyak betul motor sana. Haa, ni nak isi minyak ni. Sampai tengah-tengah KK tak ada isi minyak. Susah pula cari tempat isi minyak kat KK ni. Lepas ni ikut mana ni? Penampang ni. Kita ikut Penampang. Ni tengkolok besar. Wih, macam nak hujan tu. Oh. Tak ada minyak mati lah. Come on, minyak. I need a minyak. Tu dia minyak. Isi minyak je. Mana kena rugi. Cocok oh. Subaru mencocok. Come on Subaru. Kiri Subaru, kiri. Come on.
gila panjang. Di jalan Papar ni, Papar Benoni ke? Ha, lebih kurang lah jalan Papar. Highway apa? Pen Borneo. Ni ke Pen Borneo sebelah ni kot. Tak buka lagi. Ni jalan alternatif ni. Ada roadblock. Roadblock traffic. Tapi dia tengok handsome lebih dia lepas lah. Yang kurang handsome memang kena tahan lah pun boleh buat kan. Jadi kalau nak ride, bawa lah handsome tu sekali yang tinggal di rumah. InsyaAllah lepas. Tadi cuaca macam gelap, sekarang dah cerah elok lah. Okay lah, sedap lah ride kalau kering-kering gini. Adalah kita basah-basah melekit, geli-geli corner kan. Walaupun tak pandai corner, tapi tak nak geli lah corner. Thank you bang. Ada roadblock lagi ke? Gila banyak roadblock. Ada bike week, roadblock pula melambak je. Janganlah. Thank you brother. Macam tu lah, dia dah jam. Tak ada nak impit lagi kan. Macam nak jam lah, tak boleh lalu. Kasihlah orang lalu kan. Macam tu lah. Thank you. Thank you. Oh, best lah. Best betul lah orang sini. Memang best. Dah jam, tak boleh lalu, bagi orang lalu. Macam tu. HRV, come on. Boleh tak bagi laluan? Boleh ke tak? Jam tu tak boleh ke mana kot. Tapi memang tak muat pun. Kesian pula dia. Terima kasih bang, jasa anda amat dihargai. Tak muat. Thank you. Thank you again. Thank you to you too. Juga macam tu. Okay, go, you go first. Tak apa, I ikut you dari belakang. Ni ada flyover, nak buat flyover. Jalan sesak lah sekarang. Memang flyover amat diperlukan di sini. Thank you brother. Memang terbaik. Okay, kita singgah di Petronas Kimanis ni tadi. Minum sekejap, makan roti. Jadi kekeh drive. Kehausan. Panas tu, terik. Tapi jalan kering elok. Jadi kita pun minum lah. Sekarang kita nak meneruskan perjalanan ke Keningau melalui Kimanis. Ini pun dah kawasan Kimanis. Tetapi kawasan yang paling dikenali di Kimanis ini ialah Batu 16. Batu 16 tempat melepeh rider-rider seantero Sabah. Tapi kita dapat layan tengok je lah. Motor tegak memang tak reti nak layan corner. Setakat corner tegak tu boleh lah. Tak
depan ni ada simpang. Rasanya depan ni kot simpang ke Kimanis. Keningau Kimanis. Tinggi bukit ni. Baru nampak dia tinggi betul. Ada down ke? Ada rider down ni. Ada down. Main corner lah ni. Corner tak biasa. Down. Ramai. Macam ada bau minyak sini. Ayo. Saya tak sempat nak singgah nak tengok. Sempat nak check in hotel. Jadi terpaksa cepat. Nanti orang ambil bilik. Jadi saya tak tengok lah tadi rider down. Tengok macam okey juga sebab dah ada apa masuk dalam ambulans tu. Ramai juga yang menengok, jadi saya tak singgah lah. Saya terus ke Keningau untuk check in hotel. Macam tu. Oh, ada satu lagi ambulans. Hai, teruk ke? Mudah-mudahan tak ada apa-apa. Queen Hotel. Oh, ramai. penuh. Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin
wa inna ila rabbina lamunqalibun.